Pelbagai program termasuk pemeriksaan serta saringan kesihatan dilaksana hingga akhir tahun ini di dua kampung angkat madani Kementerian Kesihatan. Ia melibatkan Kampung Bukit Badong dan Kampung Harmoni. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, 9 program pengesanan, 2 program pencegahan dan 1 program rawatan kesihatan telah dijalankan sejak Julai lalu. Saya nak hanya saringan kita akan dapat lakukan prevention atau mengesani awal. Kanser, lazimnya kalangan wanita, breast cancer datang membuat rawatan lambat. If you come before stage 2, then prognosis ataupun rawatannya adalah sangat baik untuk dapat disembuhkan. Kanser itu, ya. Baik. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan program Kampung Angkat Madani, Kampung Bukit Badong di Kuala Selangor.